تك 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 Welcome to my channel, guys. Kalau tu last exam sini foundation, kalau sini kenem kalau sah, mari kita masuk ke borok. Kalau sini naik borok bo. Kalau tu terus naik mak. Hari. Naik mak. Mana tu tak pernah terima lah, hai mela. Sini dah bukan bo. Tak kau sih leh pura-pura. Ih, ayang itu sih kumat tangkuk. Pura.